Yes, okay, for today's video, I akan share dengan you all apa yang I beli daripada Bath and Body Works kali ni. Okay, kalau nak tahu, Bath and Body Works ni antara tempat favourite untuk I beli Lilin. And selain daripada tu, antara yang paling I suka is dia punya lotion, dia punya perfume. So, for today's video, I akan tunjuk kat you all apa yang I beli kali ni daripada Bath and Body Works. And kali ni lebih kepada Lilin. Sebab apa? Itu I punya favourite gila-gila dalam Bath and Body Works. Kalau nak tahu juga, holiday biasanya dah dekat Christmas is I punya time favourite untuk beli barang-barang daripada Bath and Body Works. Sebab apa? Time ni lah dia orang akan keluarkan limited edition untuk dia punya holiday collection. So kalau nak tahu apa yang I beli kali ni daripada Bath and Body Works, jom. Sebelum tu, make sure pergi bawah subscribe channel dulu, okay? Okay, sebenarnya kalau nak kata, kalau Lilin lah pilihan I untuk high end is Bath and Body Works. Sebab apa? Bagi I harga dia okay, tak adalah sampai satu Lilin 500. I takkan beli lah macam Jomelon tu semua. Oh, serem, okay harga dia. But this one I rasa still reasonable lah untuk beli. And I suka sebab apa? Dia punya wangi sangat-sangat tahan lama. Contoh lepas you bakar, bila you dah padamkan api dia pun, dia punya bau akan still there. And that's why kenapa I rasa dia sangat-sangat berbaloi. Even my mom pun, masa I beli dulu, dia kata, mahal ni Lilin ni. Tapi lepas dia dah bau sendiri and dia tengok macam kesan dia sendirilah kat rumah, dia sampai cakap, berbaloi. It's quite pricey memang. Kalau you all tak biasa beli, you all akan rasa macam, mahalnya kan dia punya Lilin. But trust me, try dulu, you all akan rasa macam worth it gila beli dia. And satu Lilin ni, I rasa bukan setakat 6 bulan I boleh pakai. I rasa lebih daripada 6 bulan. Mungkin 7 ke 8 bulan baru habis. Okay, first kali Lilin yang I beli kali ni, yang this one daripada punya holiday collection. Okay, untuk holiday collection kali ni, I rasa dia lebih kepada macam bau peppermint. Kebanyakan I try bau masa tu, bau dia peppermint. First one yang I beli ni, Mary Mimosa. Yang ini sebenarnya recommended by seller dalam tu. Dia kata bau dia memang best gila. And bila I bau dia bagi I, dia ada sikit macam citrusy belakang dia. Bau dia macam ada satu bau yang tenang gila. Dia macam feel apa tau, you masuk satu rumah and you rasa rumah tu tenang. Itu bau dia. That's why kenapa bila dia bagi I bau, I terus ambil masuk dalam bekas terus. Sebab bau dia sangat-sangat best. Selain benda tu, dia macam ada bau yang sangat-sangat sweet. So dia macam satu campuran yang very sweet, tapi belakang dia, dia ada bau limau sikit. Tapi dia bukan bau limau yang pahit tu tau. Dia bau limau yang very sweet. Dia ada satu bau yang macam sangat welcoming. Contoh macam you datang rumah orang, you bau macam ni, you akan rasa macam, tetamu you macam suka gila kita orang datang. Dia punya feel macam tu sebenarnya. So yes, this one Mary Mimosa, I tak sabar nak try. And satu benda yang I lupa nak bagi tahu you all, setiap candle daripada Bath and Body Works ni, dia ada 2 jenis. Satu tu dia ada satu candle tempat nyalakan. Yang this one I ambil dia 3. Selalunya bekas macam ni I pasti akan pakai lebih daripada setahun. Sebab usually lah rumah kita orang bukanlah hari-hari pun bakar. And biasanya bau yang sweet I akan prefer untuk letak dalam bilik. And bau yang lebih kuat I lebih suka untuk letak kat hall. And biasanya kalau bau yang very sweet I akan letak kat mana tau, kat dapur. Kalau sesiapa nak rasa rumah diorang macam very welcoming, ini untuk you all. Second one, apa yang I beli, yang ini pun daripada holiday collection juga. Yang kedua ni, Elf Village. Sebenarnya kan tadi I ada bagi tahu yang kali ni diorang keluarkan banyak kepada bau peppermint kan. Dia ni sebenarnya ada 2, satu tu putih, satu yang colour pink ni. Kenapa I ambil this one? Sebab bau dia lebih sweet. Dia macam ada bau candy. Dan bila I tengok rupanya dia ni crushed candy cane. And yang satu tu dia just peppermint je. Bila letak je sebelah I sekarang, I dah boleh bau dia punya peppermint. Memang bau peppermint dia sangat-sangat kuat. Tapi beza dia dengan yang satu yang putih tu, bau peppermint dia terlalu kuat. Dia macam peppermint vanilla kalau tak silap I. But this one, dia ada bau peppermint tapi macam gula-gula peppermint. Oh, bau dia sedap gila. Bau dia macam sangat-sangat menenangkan. And I suka kali ni dengan dia punya packaging, nampak tak? Very cute. Dia ada 3 punya tempat nyala api. And yes, I tak sabar nak pakai this one. Letak dalam bilik pun dia tak ada masalah. Sebab bau dia macam tak kuat sangat. Yang sebelum ni I ada beli donut campfire ke something macam tu. Letak dalam bilik I pening kepala. But this one I rasa dia okay. Sebab bila bau macam tu pun dia bukan terlalu kuat. But bau peppermint dia memang kuat gila. Okay, next apa yang beli Endless Weekend. Biasanya lah benda macam ni I akan letak kat mana? Kat hall. Sebab apa? Ini bau dia kuat sikit. Kalau tengok daripada sini, colour dia putih je. Tapi I suka sebab apa, botol dia ni yang bercolour. Macam yang tadi tu botol dia putih. And yang this one, bau dia ini bau dia macam apa tau, sangat-sangat mewah. Dia ni bau yang sweet, tapi dia ada sikit citrus di belakang dia. Kalau you letak kat hall, you akan rasa macam satu feel yang sangat-sangat tenang. Sebab bau dia very sweet.
bau dia bukanlah macam terlalu pekat sampai bila orang masuk rumah you akan rasa macam rasa bau dia kuat sangat. Sebab apa, kadang-kadang bila kita pakai jenis aromaterapi, bau dia terlampau kuat tau, sampai orang rasa macam sakit pula hidung. But this one no, dia ni ada bau vanila, tapi vanila dia bukan kuat sangat. Bagi I, bau dia lebih kepada macam mana tau, you masuk satu rumah yang orang tu tengah masak cookies, macam sedap gila bau rumah dia. Macam tu lah dia punya feel. So this one memang sangat-sangat best. As nama dia, Endless Weekend, mungkin dah bau ni lebih susah, macam you nak weekend, nak tenang, macam sambil tengok TV, bau-bau macam ni, you sambil makan cookies. So dia macam feel yang sangat-sangat tenang bau dia. Next, apa yang I beli paling striking, I suka gila dengan dia punya botol ni. This one, Cactus Blossom. Lupa nak tunjuk kat you all. Sebenarnya penutup dia pun, kalau dia antara limited edition dengan biasa, dia berbeza. Macam this one limited edition, nampak tak dia tulis bath&bodyworks. But this one, dia tulis biasa je. Ini pun antara favourite I. Kita orang sangat-sangat suka letak kat haul. Sebab apa? Bau dia ada sikit musky. Dia ni bukan macam untuk everyday lah bagi I. But katakanlah kalau macam malam-malam, you nak ada satu bau yang wangi kat rumah, this is your choice. Sebab bau dia macam sangat wangi, sangat tenang. And contoh macam you tengah tengok movie ke apa, bila you buka bau ni, dia macam ada feel yang macam you tengah makan popcorn. Bagi I lah, bau dia sangat-sangat mesra. Dia ada feel yang macam mesra tu tau. Macam sangat mesra dengan hidung you. Tak macam terlampau kuat, tak terlampau disturbing. Bau dia tak intense sangat. So that's why kenapa I suka, especially untuk haul, this is my choice. Yang this one, Cactus Blossom. Sebenarnya I dengan my mum, kita orang suka bau yang lebih sweet. Kita orang pernah lah beli satu ni. I akan tunjuk, ini yang lama punya. Macam this one, ini Peach Bellini. Peach Bellini ni, bau dia sangat-sangat kuat. Dia punya bau citrusy. Tapi ada katalah, kalau rumah you macam tiba-tiba berbau sangat ke, you rasa macam nak something yang kuat, intense bau dia untuk hilangkan bau kat rumah tu, ini yang patut you all beli. Sebab apa? Bau dia memang sangat kuat. Bau peach dia pun sangat kuat, bau citrusy dia pun sangat kuat. So dia ni macam campuran antara peach dengan limau I rasa. Tapi dia still ada sweet belakang dia. Kalau you pakai benda ni, macam I, bila kita orang letak je kat haul, dia punya bau boleh pergi sampai ke dapur. Sebab apa? Bau dia sangat-sangat intense. Ini kalau tak silap I beli last year. Still ada half lagi. Nampak tak? That's why kenapa I kata, you tak perlu risau. Kalau you pakai hari-hari pun, I rasa dia boleh pergi 6-7 bulan macam tu. Okay, macam I cakap tadi, I pernah beli satu yang bau dia macam marshmallow tu kan, yang sangat-sangat intense. Bila you letak dalam bilik, I macam pening. This is the one. Ini I sekarang letak dia kat dapur. Ini Campfire Donut. Ini pun sebenarnya, kalau tak silap I last year punya collection. Memang bila buka macam ni pun, I rasa dah pening dah. Sebab apa? Bau dia sangat-sangat kuat. Tapi dia ni dahsyatnya. Contohlah, you dah goreng ikan masin ke, rumah berbau kan, nyala je ni, confirm hilang bau tu semua. Sebab apa? Bau dia boleh atasi bau-bau yang kuat ni. That's why kenapa I pilih benda ni untuk letak kat dapur. And I suka dengan packaging dia, sangat cantik. And tengok dia dah pakai. Sebenarnya ini jarang kita orang pakai. Itu pun banyak lagi. I rasa lebih daripada half. I pernah letak dalam bilik, tapi benda ni buat I kena asma. Sebab apa? Bau dia terlampau intense. I ada asma. So bila pakai benda ni, I terus kena asma. Sebab bau dia tu kuat sangat. But still, I suka kalau tempat terbuka, ini patut you pakai. Satu benda lah macam I cakap tadi, mungkin you rasa benda ni macam mahal nak beli. Tapi trust me, kalau you dah pakai sekali, you akan rasa macam worth it gila beli benda ni. Kadang-kadang kan memang dia malas nak buka dan nyala kan. Dia just buka je penutup ni, letak macam tu pun dah boleh bau dah wangi dia. This one, I rasa ni tak ada lagi dah. Yang Campfire ni dah tak ada lagi dah. Kalau you nak cari untuk holiday tahun ni punya, you boleh beli yang Mary Mimosa ni, ataupun yang F Village ni. This one recommended gila. Yang ni memang wangi, best sangat-sangat. Contoh kalau macam you nak vanilla campur lavender pun ada. And then kalau tak silap I, peppermint dengan vanilla pun ada. Siapa yang macam susah nak tidur, I recommend untuk you ambil yang ada lavender. Selain daripada tu, I ada beli 2 lotion kali ni. Yang first, ini I punya favourite. I rasa ni dah botol, I tak tahu dah berapa kali dah I beli. But this one favourite. Ni 1000 Wishes. Satu lagi yang I suka, and biasanya I akan pakai waktu malam, Beautiful Day ni. Ni dia jenis air. Kalau sesiapa tak suka jadi berminyak sangat, bila pakai dia terus serap, dia macam air, you boleh pakai this one. Dia ni Aqua Cool. So dia ni macam bila kena je, dia terus tak ada rasa melekit langsung. That's why kenapa ada hari-hari macam musim panas, I akan pilih yang this one. Kalau you all dah biasa tengok I punya video pun, you all tahu I ni memang peminat dia punya body butter. But tahun ni I tak ada beli any body butter daripada bath&bodyworks. Sebab apa? Bagi I macam peppermint, I tak apa suka bau dia. I kekal suka pada yang caramel apricot ni. Bau dia. Ada yang tanya I, apa beza antara body butter dengan body cream? Body butter ni dia lebih kuat lagi. Contoh kalau malam, better untuk you pakai body butter untuk bagi moisturize yang lebih lagi. Tapi untuk hari siang, jangan pakai body butter. Sebab apa? You akan rasa macam sangat-sangat melekit. That's why kenapa I jarang pakai benda ni. Sebab apa? Malam kadang-kadang terlupa nak pakai.
But this one, kalau you pakai malam, you rajin pakai malam, you akan tengok perubahan kat kulit you all. Last one, sebenarnya ini bukan I beli tapi I dapat. Ini sebenarnya ada banyak, tapi sebab apa I suka yang Thousand Wishes ni, that's why kenapa I ambil dia punya hand cream yang this one. Antara banyak-banyak daripada Bath&body Works, I tak pernah try dia punya hand cream lagi sebab mahal. Tapi sebab dia bagi free, so dapatlah I merasa pakai dia. Dia ni sebenarnya kalau tak silap I, base dia macam gel. Yes, dia punya base macam gel. Dia punya feel sama bila pakai this one. Dia ada rasa sejuk tu, dia tak ada rasa berminyak, dia rasa terus macam air and terus serap, kering terus. And bau dia sama, tak ada beza. And yes, I suka pula tiba bau dia. Memang wangi gila. So, this one tak tahu nak recommend ke tak, tapi macam ni RM15 kalau tak silap I. RM15, 9 ke RM15. So for me, kalau nak beli, baik beli dia punya cream ni terus. Sebab apa, you boleh pakai sikit je and bau dia pun sama. So that's all barang-barang yang I beli kali ni daripada Bath&body Works. Sebenarnya kalau nak ikut Bath&body Works ni memang quite pricey sikit. Tapi kalau you all rasa macam nak try, I sangat recommend untuk you all try. Sebab apa, I rasa dia ni sangat berbaloi. You try dulu. Sebab apa, kalau you dah try, mesti you akan rasa macam betul kata kakak tu, cakap sis tu. Sebab apa, dia ni sangat-sangat berbaloi. And I sangat recommend untuk you all try. So I hope you all enjoy dengan today's video. Kalau you all suka dengan video ni, please like, comment, share. Jangan lupa subscribe sekali. Until my next video, I love you all.